Nabi mengguriskan kalimah thayyibah itu menjadikan tiang pasak bagi semua kalimah. Manusia itu berkata-kata, kata-kata manusia itu terpusat, terhimpun kepada kalimah thayyibah. Sebab itu kalimah ini mesti kita bawa kepada seluruh pelosok alam. Bawa kalimah thayyibah ini kepada siapa juga. Bawa kalimah itu dalam penghayatan kita itu, sehingga orang lihat kita saja dia akan nampak kalimah itu. Sebab kita hidup dengan kalimah itu, kita gerak dengan kalimah itu, kita pandang dengan kalimah itu, kita bercakap dengan dasar kalimah itu. Kita pasakkan tiang kalimah itu sungguh-sungguh setiap saat dan ketika itu. Jangan kita terlepas daripada kalimah itu. Jadikan kita ini orang kalimah. Memang kita orang kalimah, cuma persoalannya kalimah apa? Sebab manusia itu kalimat. Manusia itu kalimat. Tersandar orang itu di situ, tersandar orang itu di sini. Sandar-sandar itu ada halnya di dalam itu. Dia memikirkan sesuatu, pikir itu kalimat. Adakah kalimat itu berhubung dengan ibu kalimah, yakni la ilaha illallah itu? Ada atau tidak? Kalau ada, tentu ada zikir. Kalau ada zikir, tentu ada hablum minallah. Kalau ada hablum minallah, tentulah berhubung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila berhubung, kita sudah ada imam. Apabila sudah ada imam, insya-Allah makmum akan selamat. Sebab itu kita betulkan imam, insya-Allah makmum akan selamat. Jadi Ramadan ini kita tahan diri, kita puasa ini dikaitkan dengan lillah dan ittiba' Nabi. Dasar niat, dasar puasa, dasar ibadat itu niat itu. Dan niat itu hubung kait dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin. Sebab la ilaha illallah Muhammad Rasulullah itu berhubung dengan fi kulli lamhatin, tiap-tiap lamhah, kedipan mata itu. Kenapa kedipan mata? Karena mata ini bila diberkelip, ini di luar ikhtiariyah, di luar pilih manusia. Ada kita ini nak pilih berkelip. Aku nak pilih berkelip lah. Ada. Kalaulah kita disuruh pilih berkelip, keraslah mata itu. Pakai tak berkelip lah. Terlupa nak berkelip. Alhamdulillah dijadikan mata ini tempat penyaksian segala yang cantik ini. Di situ Allah ciptakan mata itu, bahagian kelip ini Allah masih hubungkan dengan dirinya. Allah. Sebab itu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhah. Ada hubungan dengan pandangan. Sebab pandangan ini tempat syahadah, tempat penyaksian. Tempat penyaksian. Dan penyaksian itu mesti ada hubungan dengan usul asal yang menjadikan segala-galanya, yang memiliki segala-galanya. Mesti ke situ. Kalau tidak ke situ, we miss the point. Kalau kita sampai di situ, kita sudah hilang tumpuan. Hilang tumpuan. Sebab alam yang kaun yang besar ini, kaun yang luas ini, alam yang luas ini, kalau tidak diterangkan jelas nyata di mana pusatan tumpuan, yang mana dengan terang jelas nyata pusatan tumpuan itu dipusatkan pada satu pusatan, yang mana satu pusatan itu berhubung dengan segala yang luas ini, maka manusia akan hanyut, hilang. Tapi kalau diterangkan jelas nyata kalimat ini walaupun sempit pada zahirnya sebutan itu, tapi walaupun sebutan itu sempit pada zahirnya, dia berhubung dengan yang luas ini. Semua yang ada yang luas ini terhimpun di dalam la ilaha illallah, la ilaha illallah, sentiasa berhubung dalam la ilaha illallah itu. Tidak terkeluar sama sekali, mustahil keluar. Mustahil. Kalau ada sesuatu yang boleh terkeluar daripada qabdah, genggaman kudrat Tuhan, ini genggaman kekuasaan yang wajib wujud, yang sebenar-benar ada itu, yang mana yang sebenar-benar ada itu, yang mengadakan segala yang ada itu. Bolehkah terlepas segala yang diada oleh yang mengadakan itu? Boleh terlepas daripada yang mengadakan itu? Mustahil. Jadi yang mengadakan segala yang ada itu, segala yang ada itu tidak boleh terlepas dengan yang ada, yang sebenar-benar ada itu, yakni wajib wujud itu.
Segala yang diadakan oleh wajibal wujud itu, jaizal wujud ini, jaizal wujud tidak boleh terlepas dengan wajibal wujud. Maka wajibal wujud itu dihimpunkan dengan perkataan yang ringkas, yang mudah. Apakah perkataan itu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah. Masya Allah. Mana satu ilmu di alam ini? Boleh kita cari ilmu yang menghimpunkan. Apa juga engkau belajar, tak lari dengan pusatan itu. Senanglah. Jadi kalau 60 tahun kita di sini, 70 tahun kita di sini, pasti kita akan penghujungnya sampai daripada titik itu. Sampai pada sudut tahqiq. Apa makna tahqiq? Apa makna tahqiq? Tahqiq ini kalimat Arab. Tahqiq ini menyedari akan hakikat sesuatu secara ruhani. Itu makna tahqiq. Kita sedar akan hakikat sesuatu, yakni kita sedar sesuatu itu. Katalah kita nak sedarkan apa benda ini, ketulan ini, apa ketulan ini. Kita nak tahu, kita nak sedar, nak tahu, nak sedar ketulan itu apa benda itu. Jadi mengetahui atau menyedari akan hakikat sesuatu secara ruhani. Secara ruhani ini maknanya secara tiga sudut. Secara ilmu, secara penyaksian, secara mengalami, merasai. Itu tahqiq. Tahqiq ini kita sedar sesuatu itu, kita tahu sesuatu itu melalui tiga sudut. Tahu, saksi, rasa. Tahu itu dia panggil kashfi. Kashfi, kasyaf. Saksi itu dia panggil syuhudi, syuhud. Mengalami, merasai itu dia panggil zauqi. Itu bahasa saja. Ringkas cara kita orang kampung ini. Tahu, rasa, buatlah. Tiga saja. Cuma bila belajar kitab ini, dia gunakan istilah agak yang pelik, bahasa itu. Kita pun rasa, oi, apa dia cakap ini? Benda itulah kerusi dengan bangku. Kerusi, bangku, benda lain. Benda itulah. Bukan benda lain. Ya, tapi sekarang itu kita jadi celaru penggunaan istilah bahasa itu. Ya, jadi kalimah itu, kalimah thayyibah itu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini imam bagi segala kalimat, segala perkataan. Segala perkataan di bawah kalimat itu. Sebab itu kalimat itu mesti kita ucapkan pada tahap fi kulli lamhatin, lamhah, kelipan mata itu. Bila kita ingat, bila berkelip mata itu, ingat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ingat itu selalu. Bila berkelip mata, ingat itu. Latih begitu.